What the fuck? Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zah Vlog. So hari ni kita nak buat sedikit reaction video tentang trailer terbaru filem Red Notice, lakonan The Rock, Gal Gadot dan juga Ryan Reynolds. Okay, you guys ready? 3, 2, 1. Hello boys, it's so nice to finally meet you in person. Oh, Gal Gadot ni watak jahat ke? A few clever keystrokes and bye bye, Agent John Harkin. She's gonna steal Cleopatra's eggs. They're priceless. If we get through together, I can clear my name, and I'll help you become the number one thief in the world again. Listen to that. Oh. If I did partner up with you, you still only have one brain. What's the plan, son of a... What the fuck? See? Easy peasy. To be the two dumbest men on the planet. You look awful. Again, Ryan Reynolds character lain sikit untuk kali ni. Watak dia macam baik-baik sikit. Lama ni trailer ni. Banyak lah tu. Alright, that was it. Trailer Red Notice. I got a feeling that this will be a touch and go popcorn film. I don't know. Nanti akan keluar, aku akan review. Cuma itulah, daripada trailer tu sendiri agak kabur sikit. Aku confused juga. Adakah yang... So, basically, Dwayne The Rock Johnson ni adalah FBI. Perlu bekan bantuan Ryan Reynolds, seorang pencuri, untuk mengelakkan daripada pencuri lagi satu, Gal Gadot, untuk mencuri that artifact. Okay, yang bola macam telur tu kan. Daripada peruah semua tu kan. So, itu ke apa yang aku faham tu lah. Mungkin aku salah interpret trailer ni sebab dia macam tak boleh nak interconnect to the story of this trailer kan. Tapi anyway, filem tu akan keluar, aku akan review juga. But then aku akan rasa macam cerita ni, it will be dia macam jadi macam cerita Extraction, Six Underground, filem-filem yang blockbuster, yang popcorn movie yang kau akan enjoy tengok sekali je. Nak tengok 2-3 kali macam tak apalah, tunggulah cerita ni. Bila kau dah lupa cerita ni, baru kau tengok balik kan. So anyway, apa pandangan you guys tentang trailer Red Notice ni? For me, I'm looking forward for it. But tu aku baru perasan, the star-studded cast adalah muka-muka yang sangat familiar sangat lah. Dia jadi macam alih-alih muka dia, alih-alih muka dia, tak ada orang lain ke? Macam, tak tahulah, tu mungkin perasaan aku je kot. So yeah, apa pandangan you guys tentang trailer Red Notice ni? Kau boleh tinggal kat komen kat bawah. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe channel PR Pixels. Dan jumpa lagi pada Zah Vlog yang akan datang. Thank you.